Sementara itu, sebanyak 1,405 kes sembuh direkodkan hari ini menjadikan jumlah terkumpul kes sembuh kepada 40,493 kes atau 75.4% daripada keseluruhan kes. Kes positif baharu pula kekal 4 angka, 1,041 kes menjadikan jumlah kumulatif kes positif 53,679 kes. Dan pada itu, 3 lagi kes kematian turut dilaporkan hari ini menjadikan jumlahnya 332. Selangor mencatat kes baharu tertinggi hari ini dengan 402 kes, diikuti Sabah 346 dan Negeri Sembilan 121. Berikut data terkini COVID-19 diikuti kes positif harian mengikut negeri.